da ijing kendu pa klem poi perkhat. Kini armut klem jing mudur. Da jing iet pa klem don jing tau. Kilayawan ban long kawai. Josphilin Council. Masyarakat Pi, kau Josphilin Council. Masyarakat Pi, kau Josphilin Council. Berlong kurem cunga. Berlong kurem cunga. Mengkular banyak ini, Pi, hadu kecing nyam. Tapi kau ini Pi, Pi. Hanya iya je Pi. Berlong kurem ya Pi, baru segi cunga.